Hai, Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini saya cuma menggunakan screenshot ni dalam member page, di mana saya membuat 7 barang. Saya akan buat membeli 7 barang pada bulan ini, iaitu sebanyak 295 sen, 30 poin. Jadi tinggal lagi 5 poin. Dan saya masih berfikir-fikir mana satu barang yang saya ingin ambil, sebab bulan ini ada promosi yang April promosi tu, bila kita dapat aja 2 preferred customer, kita akan memperoleh 400 voucher untuk barang-barang Melaleuca. Jadi apa yang saya ingin kongsikan di sini, sebenarnya ada satu yang saya minat ni, aksesori ni, mungkin saya akan ambil inilah, iaitu apa ini saya belum ada lagi ni. Kita lihat apa dia. Ini nah, ultrasonic diffuser and humidifier, apa ni, humidifier aromatic bliss. Ini apabila dipasang di elektrik, dia akan mengeluarkan satu bau daripada cecair-cecair yang dimasukkan ke dalam ini tadi, yang purity tested, quality guaranteed. Ini dimasukkan ke dalam, memang wangi. Jadi apa yang saya ingin kongsikan di sini menggunakan tadi tu, gunakan kabus ultrasonic diffuser ni, kita cuma masukkan bau-bau ni, dia akan mengeluarkan satu bau yang wangi di persekitaran bilik ataupun di sekitaran ruang tamu. Dan selain daripada itu, dia boleh digunakan juga untuk menghilangkan sakit demam. Contohnya apabila kita masukkan Solumil, type Solumil, okey, Solumil ni bahan pencuci yang digunakan. Inilah Solumil stand remover. Ini Solumil ni, bila kita gunakan Solumil ni, kalau baju tu ada ink yang lama, kita boleh gunakan, memang hilang. Ini Solumil ni dia kuat, dia menggunakan bahan-bahan tumbuh-tumbuhan untuk menghilangkan ataupun untuk membersihkan sesuatu tu. Apa yang best pasal Solumil ni, pertama tadi, dia satu pembersihan. Kedua, dia boleh digunakan untuk menghilangkan ink di baju tu, berkesan lah. Dan ketiga, dia boleh digunakan untuk menghindar serangga-serangga bila kita spray di tempat tu, sebab dia wangi. Keempat, dia boleh membantu mengurangkan kahak dan menghilangkan kahak serta demam panas. Dan sebab kita gunakan cap Solumil ni, kita gunakan cap ni. Ini cap ni, masukkan ke dalam beberapa titik lah, ataupun setengah cap ni, ataupun dua cap full, masukkan ke dalam yang tadi tu, humidifier tu, masukkan ke dalam tu. Dan masukkan Melaleuca oil, masukkan Melaleuca oil dalam sekali, dalam 9 titik kalau tidak silap. Masukkan dalam 9 titik. Ini 9 titik. Jadi dia akan mengeluarkan satu ini T36C5. Masukkan ini 9 titik. Dia akan mengeluarkan satu bau yang boleh menghilangkan kahak dan selsema serta demam panas. Selain daripada kita menggunakan vitamin-vitamin yang ada ataupun ubat yang kita makan seperti paracetamol dan sebagainya lah. Jadi selain daripada itu, saya ingin sentuh sedikit mengenai vitamin Provex. Provex ni diperbuat dan bahan utamanya adalah daripada benih anggur. Kita type dulu, Provex. Benih anggur. Di mana benih anggur ni dia memang power lah. Dia boleh mengurangkan demam tu, sebab benih anggur ni dia mempunyai antihistamin. Dia mempunyai antihistamin dan anti-allergic. Itu digunakan untuk demam panas ni. Jadi kita tengok ni Provex. Dia macam-macam lah, ada vitamin ni, B36, dia dalam one set. Tapi kalau kita beli satu-satu, kita boleh menggunakan ni vitamin Provex ni untuk demam panas ataupun
sakit kepala. Sakit kepala pun boleh guna Provix. Dia memang berkesan dan efektif untuk relieving or reducing migraine HH. Migraine HH sebab dia kandungan dia. Kalau kita tengok Provix ini nih, dia digunakan untuk jantung. Dia memang berkesan lah. Selain daripada apa yang saya cakap tadi, demam panas dengan Provix ataupun sakit kepala seperti migraine. Ya sebenarnya kalau kita lihat di dalam member page ni, dia banyak berkesan yang tidak ada di sini. Sebab saya ada ni buku Melaleuca Wellness Guide dengan saya ni. Jadi apa yang tidak ada di sini ni sebenarnya ada dengan saya. Jadi itu yang saya kongsikan, seperti sakit kepala, demam panas. Kalau Solumil tadi tu betul-betul banyak kegunaan dia. Bukan saja pembersihan, tapi banyak digunakan untuk badan. Kalau kita sembur di badan, kita gunakan Solumil, Milamagic dan Taffy Tender tu. Di hutan lah, tidak ada jamuk yang akan datang. Bila kita dalam kesejukan, kita menggunakan Solumil juga. Jadi itu saja perkongsian untuk hari ini. Dan kahak itu yang tadi tu, masukkan beberapa titik ke dalam tadi tu ya, humidifier tu, humidifier, macam mana sebut dia tu, tengok essential oil, ni aksesoris dia yang boleh menghilangkan kahak. Dia macam-macam lagi lah kegunaan dia. Bukan saya sebagai pembersih, itu yang dari sudut penjimatan penggunaan. Itu yang saya katakan barang-barang Melaleuca ni disebabkan dia daripada tumbuh-tumbuhan. Dia bukan saya digunakan untuk pembersihan, tapi boleh digunakan untuk di badan kita tanpa sembarang side effect. Okey, itu ya buat bahasa ini dalam 7 minit video. Jadi saya akan tengok balik buku ini, apa-apa dia ada diabetes, nanti boleh kontak di website ataupun kontak saya nanti. Jadi sekian buat masa ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.